cantiknya tempat ni. Apa awak buat ni? Awak ingat apa? Awak spy tengok tablet dalam gelap. Saya spy ke awak yang spy? Saya pakai ni sebab tengok tu, tablet tu bukan main terang. Silau dah macam lampu stadium. Saya tengok ni, terangkan dan brightness jadi jelas tengok video. Tak jelas, tak best lah. Yelah, tapi berapa kali saya nak pesan? Jangan tengok tablet dalam gelap. Jauh sikit dari mata tu. Turunkan. Terang macam lampu suluh tablet tu. Saya turunkan brightness ni Sebelum saya kena pakai cermin mata hitam pula. Hari ini dalam Sembang Sehat, bila penglihatan kabur, adakah usia dijadikan faktor? Atau ia berlaku kerana gaya hidup kita yang menghadap skrin telefon sepanjang masa sehingga daya penglihatan terjejas. Ikuti kami merungkai masalah mata yang dihadapi bukan sahaja warga emas tapi juga yang muda. Semuanya nanti dalam Sembang Sehat. Ni tiba-tiba pula mata ni kelak-kelak kabur. Macam nampak, tak nampak sangat. Ni saiz huruf ni masih sama ke, Ainun? Kai. Kai tahu kan, boleh gunakan jari jemari ni untuk besarkan saiz huruf di tablet ni. Oh, boleh ya? Oh, tak. Saya lagi pun saya tak sukalah mengganggu bila dalam pembacaan saya nak pakai jari ni semua. Saya tak suka, saya fokus. Ego. Tapi Kai, saya rasalah faktor umur lah. Saya rasa mata awak dah penat. Hari-hari lepas kerja, saya balik rumah tidur dengan timun atas mata tau. Sebab saya ada baca timun boleh redakan mata yang letih. Makan ke letak ke atas mata? Tak mata. Sudahlah Kai. Saya rasa faktor usia juga yang menjejaskan lagi penglihatan Kai. Kalau tak percaya, nanti kita akan tanya dengan Dr. Muhammad Rosman. Boleh tak, Doktor? Boleh. Boleh, Itu boleh. Tapi nampaknya bukan saja saya yang akan ada soalan, tapi rakan selebriti kita hari ini, Zain Sadali dan Marina Yusof juga pasti ada pertanyaan mereka sendiri. Selamat datang. Selamat datang. Sebelum kita tumpukan mata, hati dan fikiran kita pada masalah mata kita, menurut Pusat Mata Nasional Singapura ataupun SNEC, risiko kehilangan daya penglihatan meningkat kepada 15 kali ganda bagi warga Singapura yang berusia 50 sehingga 80 tahun ke atas. Waduh, kan? Bimbang juga ya. Kerana bila hilang daya penglihatan, risiko jatuh bertambah. Masalah kemurungan meningkat. Malah ia juga menyumbang pada masalah besar yang lain. Betul. Dan sebelum kita selam lebih dalam, apa kata kita rungkai dahulu 3 mitos yang berkaitan dengan masalah daya penglihatan ini bersama Dr. Rosman, Zain dan Marina. Boleh teka sama ada mitos ini tepat atau tidak. Sedia ya? Sedia. Baik, mitos yang pertama kita lihat. Hilang daya penglihatan adalah sebahagian proses penuaan. Betul atau salah, Marina dan Zain? Salah. Wah, Marina kata Zain, betul. salah. Kita lihat jawapannya. Salah. Wah, Zain betul. Marina salah lah. So, doktor, macam mana? Boleh terangkan sedikit? Memang tak semestinya bila usia kita meningkat, kita punya daya penglihatan hilang. Kalau kita boleh kesan penyakit atau masalah mata itu, kebanyakan kita boleh rawat dengan efektif. Saya ramai pesakit yang usia 80-90 tahun, penglihatan masih bagus. Yang ada lepas pembedahan katarak, penglihatan lebih baik daripada mereka punya anak-anak. Mari kita ke mitos kedua. Baik, kita lihat. Orang muda boleh mendapat katarak. Ini kalau tak tahu Zain, saya tak tahu apa nak cakap. Betul atau salah? Betul. Pandai. Apa jawapan? Betul. Tepat sekali. Tepat jawapannya. Okey, silakan doktor. Memang benar, kebanyakan orang yang ada katarak usia dia memang usia lanjut. Tapi memang ada sebahagian para pesakit yang ada katarak bila usia muda. Satu jenis ialah katarak congenital, iaitu dari lahir mereka ada masalah katarak. Ada juga kerana mereka ada penyakit sistemik lain seperti kencing manis atau masalah lain, ini boleh terjadinya katarak lebih awal. Dan jika terjadinya kecederaan di mata, ini pun boleh menyebabkan katarak. Yang ada ubat seperti steroid boleh menyebabkan mata ada terjadinya katarak. Dan jika
mata terdedah kepada radiation. Itu pun boleh menyebabkan mata terjadinya katarak pada usia muda. Ni Zain, anda mengalami masalah katarak dan mungkin boleh ceritakan sikit tak apa puncanya untuk Zain sendiri? Okey, sebenarnya bila saya dapat tahu yang saya ada katarak, saya tak percaya sebenarnya. Saya ingatkan mungkin ada tahi mata ke, ada makeup yang terselit ke lepas syuting kan. Jadi setelah saya jumpa dengan pakar, doktor kata mungkin anda pada waktu kecil ataupun pada waktu remaja ada kecederaan di mata sebelah kiri. Dan saya fikir balik macam, betul lah dulu saya main hoki. Bola tu pernah terkena mata kiri saya. Tapi pada waktu itu tak ada apa-apa. Tapi setelah 16 tahun baru tiba-tiba Katarak. ada katarak. Dia macam attack terus. Okey, kita dah sedia untuk mitos yang ketiga. Ya. Silakan. Membaca atau melihat skrin telefon dalam ruang gelap boleh menjejas penglihatan. Betul atau salah? Maina selalu bilang anak anda Betul? Oh, iya ke? nasihat ni Oh, nampak. Jadi kita lihat jawapannya. Jawapan tak tahu betul ke tak? Salah. Dua-dua salah. Kenapa doktor? Ya, Saya betul. pun percaya. Saya pun percaya. Sebenarnya jawapannya ialah betul dan salah. Oh. Kedua-duanya. Adalah. Okey, Okey lah. tak salah, tak salah. Betul untuk kanak-kanak. Kerana memang kalau kanak-kanak tengok dekat ruang yang gelap, Gelap. memang itu meningkatkan risiko terjadinya masalah miopia atau rabun jauh. Tapi kalau orang dewasa, kerana dia punya berbola mata sudah matang, dah stable, ya. selalunya takkan terjadi masalah miopia lagi. Tetapi tak baiklah. Jadi bila tengok dekat dalam ruang yang gelap, Yep. mata akan penat, senang penat, senang letih kerana otot-otot mata kan strain untuk lihat dekat. Apakah antara punca penyakit mata yang boleh dihidapi bila usia kita ni semakin meningkat? Tanya untuk diri sendirilah. Dan bagaimana cara untuk mengatasinya, doktor? Bila usia kita meningkat, lens mata dia punya flexibility berkurangan dan otot-otot mata pun lebih lemah. Jadi dia tidak boleh fokus untuk dekat. Jadi kebanyakan orang bila usia mereka dah 40, 50 tahun mungkin perlu cermin mata baca untuk lihat dekat. Yang ada orang memang tak suka pakai cermin mata. Mungkin boleh cuba kantar lekap multifocal. Dan sekarang pun kita pun ada titisan obat mata yang canggih yang boleh rawati rabun usia untuk dekat. Tapi ini khas untuk presbyopia. Dan kita perlu gunakan hari-hari lah untuk lihat dekat. Jika seseorang tu ada masalah miopia dan rabun usia, mungkin kita boleh lakukan pembedahan LASIK monovision, iaitu satu mata untuk lihat jauh, satu mata untuk lihat dekat. Oh, apa yang dilakukan doktor? Dia masukkan lens ke macam mana? Tak ada. Pembedahan LASIK kita gunakan laser untuk tukar bentuk kornea supaya dia punya fokus sekarang di dalam retina. Okey. Ya, tapi kita akan buat macam satu mata untuk lihat jauh, satu mata untuk lihat dekat. Ini namanya monovision LASIK. Doktor, apa pula AMD yang dimaksudkan AMD? AMD pun satu penyakit mata akibat usia. Bahasa Melayu ialah maculopathy akibat usia. Terjadinya saluran-saluran darah yang tak normal. Dia saluran darah ni boleh pecah dan terjadinya pendarahan di tengah. Dia tidak boleh lihat di tengah tapi sekeliling masih boleh lihat. Dia macam LCD rosak gitu Di tengah saja. je. Dan jika tak dirawat dengan awal, akan terjadinya calah di situ. Dan kalau terjadi calah, kita tidak boleh rawatkan atau pulihkan penglihatan. Jika mereka merokok, mereka ada 4 kali ganda risiko terjadinya pendarahan di dalam berbola mata. Jadi bagaimana pula kita nak rawat AMD ni? Kalau kita boleh kesan pada peringkat awal, kita boleh gunakan suntikan di dalam berbola mata. Aduh. Di mana doktor? Sini doktor. Suntik sini. obatnya di dalam berbola mata. Supaya ada kesan di macula. Okey. Dan itu boleh kurangkan pendarahan. Okey. Tapi kalau terlalu lewat, dah jadinya calar, walaupun kita buat suntikan, tidak berhasil. Terlambat. Jadi apa kata sekarang kita lihat pula soalan kepada pakar kami menerusi IG dan Facebook Mediacorp untukmu. Okey, kita lihat apakah soalan. Adakah penyakit kronik seperti kencing manis dan darah tinggi boleh jejas penglihatan? Bila seseorang tu ada masalah kencing manis, dia ada berisiko terjadinya masalah retinopati kencing manis atau diabetic retinopathy. Bila gula tinggi, saluran-saluran darah tu senang bocor. Jadi air dan lemak daripada darah boleh keluar masuk ke retina menyebabkan retina bengkak. Dan jika tidak dirawat, seorang tu akan hilang penglihatan lah. Bagaimana tentang glaukoma? Glaukoma ialah lagi satu masalah mata akibat usia. Tekanan atau pressure dalam berbola mata tinggi.
dia akan menyebabkan urat saraf yang di belakang bobolan mata itu rosak. Pada mulanya, glaukoma akan menjejas urat saraf yang halus, jadi dia akan menjejas penglihatan sekeliling. Di tengah mungkin masih boleh nampak. Tapi jika glaukoma tidak dikesan, langsung seseorang itu boleh buta. Oleh kerana glaukoma tidak ada simptom, kebanyakan orang mungkin tidak tahu mereka ada masalah glaukoma. Jadi glaukoma dinamakan pencuri penglihatan. Bila tahu mungkin dah terlambat. I see. Okey. Seram penculik penglihatan tu. Dan berkait dengan penjelasan Dr. Rosman, selepas rehat nanti kita akan bersama dengan seorang individu yang mana penglihatannya terjejas kerana katarak. Semuanya ini dan banyak lagi sebentar nanti dalam Sembang Sihat. Saya rasa seram untuk menjalani pembedahan. Takut ia akan membuat mata saya lebih teruk. Jika saya tahu ia selamat, saya lakukannya lebih awal. Saya telah lama memakai cermin mata semenjak saya menuntut menengah 2. Pada tahun 2023, saya pergi Ulam Poliklinik untuk mengadakan check-up rutin. Apabila saya pergi ke sana, doktor telah mengatakan kepada saya yang ada sesuatu yang ternampak di bahagian mata saya. Saya rasa macam tak percaya yang saya kena penyakit katarak ini. Saya dah lama memakai cermin mata. Saya tak rasa rabun pun. Saya berjumpa dengan seorang kawan. Dia ada mengatakan yang dia baru menjalani pemeriksaan mata dan dia betul-betul nasihatkan saya supaya pergi kerana dia mengatakan tak ada apa-apa, jangan takut tentang ini. Setelah pembedahan, ia mengambil dalam 15 ke 30 minit saja. Cik Rosman ada mensyarankan yang saya pakai implant lens di dalam mata saya. Tak perlu memakai cermin mata lagi kerana dia telah berjaya menolong saya daripada penglihatan rabun saya sama ada dekat ataupun yang jauh. Selepas surgery, saya disuruh memakai eye drop tiap-tiap hari. Kalau keluar daripada rumah, kena pakai cermin mata hitam. Pasal ini light glaring dia kata. Itu yang penting dia kata gitu. Baik, itu dia tadi. Kita baru sahaja saksikan kisah Encik Muhammad Amin yang berdepan dengan masalah penglihatan ekoran penyakit katarak, ya doktor? Di Singapura, 78.6% warga emas terjejas dengan masalah katarak. Seperti Encik Muhammad Amin, ramai warga emas mungkin ada keraguan untuk dapatkan rawatan kerana takut akan hilang terus daya penglihatan. Mungkin Dr. Rosman boleh tekankan bagaimana rawatan awal boleh membantu. Mungkin sebelum itu saya akan bincang tentang masalah katarak. Pada mulanya bila kita muda, lens mata kita jernih. Tapi bila usia meningkat, dia bertambah kabur. Tapi nasib baik ada rawatan untuk katarak. Dan rawatannya sangat efektif. Selalunya pembedahan katarak yang saya lakukan mungkin 10 atau 15 minit sahaja. Semasa pembedahan tu dilakukan, pesakit tidur atau... Kita memang ada anestesia. Kita akan, bukan general anestesia, tapi para pesakit selalunya akan tidur. Kita akan gunakan anestesia supaya pesakit selesa. Okey. Tak itu sakit. dia. Zain macam... Macam mana? faham kan? Bagi Zain sendiri macam mana, Zain? Apa yang buat Zain mengambil langkah untuk lakukan pembedahan katarak? Pada waktu itu, penglihatan Zain memang betul-betul tak boleh nampak kabus di sebelah mata kiri. Jadi, bila Zain nak bawa kereta tu macam susah sangat. Jadi saya terus lakukan dan doktor pun katalah, oh tak sakit pun, awak takkan rasa kerana anda akan tidur, tak sadar dan betul. Setelah 10 minit saya bangun, mata dah okey. Pada mata kiri dah perfect vision orang kata. Senang aja. Dan pastinya selepas pembedahan, Zain harus menjaga kesihatan matanya. Apa kata sekarang kita lihat apakah antara langkah yang diambilnya untuk pastikan matanya sihat selepas pembedahan katarak. Okey, salah satu perubahan yang Zain harus terapkan setelah menjalani pembedahan katarak ataupun cataract eye surgery ialah ketika Zain menggunakan laptop ataupun komputer di rumah. Kadang-kadang tu tabiat Zain ialah untuk dekat sekali tahu mata tu dengan skrin. Tetapi setelah menjalani pembedahan katarak, doktor sarankan supaya jangan menggunakan komputer dengan berlebihan. Kedua ialah Zain ada tabiat untuk menggunakan media sosial pada waktu malam sebelum Zain tidur dalam gelap. Kalau nak gunakan
gunakan sebaik-baiknya bukan dalam gelap tetapi dengan cahaya, dan juga jangan baring bila menggunakan telefon tetapi harus duduk. Okey, yang terakhir ialah masa yang kita boleh gunakan contact lens ialah tidak melebihi 8 jam. Tanggalkan contact lens, kita kurang-kurangnya rehat selama 30 minit sebelum kita gunakan kembali. Wow. Dan macam pakar mata. Jaga dan prihatin sekali ya. Saya lihat ni, doktor dah ada bawa sesuatu untuk kita ni. Apa yang harus kita lakukan ni, doktor? Kita ada 3 macam cermin mata. Ini Okey. boleh simulasi keadaan penglihatan seseorangnya yang ada penyakit mata. Okey. Okey. Kita cuba ya. Cuba lihat gambar yang doktor pegang ni. Okey, jadi penglihatan tu macam tak jelas, ada macam kabus-kabus. Daripada langit ke awan kepada daun-daunan tu sampailah ke rumput. Semuanya nampak macam blurrish gitu. Yang pertama ialah masalah katarak, iaitu penglihatan semua kabur kerana cahaya tidak boleh masuk dalam mata. Jadi semua nampak kabur. Okey, seterusnya. Okey. Oh. Aduh. Ini yang urat saraf Okey. rosak kan, doktor? Saya. Oh. Wah, yang ini semuanya gelap. Boleh nampak pokok tetapi pandangannya tu kecil sangat. Yang tepi-tepi tu semua seperti di dalam kegelapan. Langsung tak nampak yang keluar daripada gambar ni. Yang kedua ialah masalah glaukoma kan. Ini peringkat awal. Bila peringkat akhir, tengah pun tidak boleh nampak. Okey, mari kita ketiga ya. Okey, saya dan Ainun pula ya. Pokok tu saya tak nampak Di sangat. tengah-tengah tu agak kabur sedikit. Saya rasa ni yang reverse yang tadi glaukoma. Betul, doktor? Betul. Ini akibat Opposite, masalah balik. makulopati akibat usia kerana dia jejas penglihatan di tengah retina tu. Jadi penglihatan di tengah yang terjejas. Di tepi masih boleh nampak. Okey, itu dia. Sembang Sihat akan berehat seketika. Sekembalinya nanti kita akan ketahui pula apakah antara cara gaya hidup yang disarankan Zaki untuk tangani masalah mata. Jumpa nanti dalam Sembang Sihat. Mata adalah aset yang terpenting dalam hidup kita. Dengan penggunaan peranti bijak yang berpanjangan, kesihatan mata kita pula boleh terjejas tau. Jadi inilah 3 tip yang boleh dilakukan di rumah untuk merelakskan mata dalam 10 minit saja. Ikut peraturan 20-20-20. Bagi setiap 20 minit anda memandang skrin, rehatkan mata dengan memandang sesuatu sejauh 20 kaki untuk 20 saat. Ini akan dapat rehatkan mata anda. Tip kedua, buat senaman mata untuk elakkan ketegangan. Langkah 1. Letakkan jari di hadapan hidung dan tumpukan mata pada jari. Perlahan-lahan gerakkan jari menjauh dari wajah sambil terus tumpukan mata pada jari. Langkah kedua, apabila tangan sudah lurus sepenuhnya, alihkan pandangan ke sesuatu yang jauh. Pandang selama beberapa saat dan kembalikan fokus pandangan pada jari. Langkah ketiga, pandang dan gerakkan jari kembali hingga menyentuh hidung. Alihkan pandangan ke objek di hujung bilik dan fokus selama beberapa saat. Ulang senaman ini 3 hingga 4 kali. Tapi jangan sampai juling mata. Akhir sekali, gunakan peranti dengan jarak sekurang-kurangnya sepanjang lengan dan kurangkan kecerahan skrin. Ingat tahu mata kita ni bekerja keras setiap hari. Jadi rajin-rajinlah buat senaman mata supaya ia sentiasa sihat. Kita kembali lagi dalam Sembang Sihat. Dr. Rosman sekarang nak uji kita pula. Boleh, doktor? Boleh. Boleh terangkan apa yang patut kita lakukan? Memang ada 5 soalan. Okey. Kita akan berikan 2 jawapan. Tengok mana jawapan yang betul. Okay, tapi salah seorang mesti gunakan cermin mata di situ. Di Oh, situ. ni doktor. Jangan. Yalah, Gunakan Okey. saya akan bantu ya. Saya pakailah, saya pakai. Okay, soalan pertama ialah vitamin apakah yang diperlukan untuk dapatkan penglihatan yang lebih jelas dan mengelakkan daripada buta malam? Vitamin Vitamin C ataupun A? vitamin C lah kan orang kata. Ni ya. Ni. Kesianlah. C. Okey. Betul tak? Okey. Jawapan yang betul ialah vitamin A. Dok, jelaskan doktor silakan. Kerana vitamin A diperlukan oleh sel-sel fotoreseptor di retina. Terutama sekali sel-sel yang boleh mengesan cahaya bila keadaan gelap. Jadi kalau tak cukup vitamin A, terjadinya buta malam lah. Soalan kedua ialah
apakah punca utama masalah penglihatan bagi penyakit retina diabetics? Oh, yang ini saya tahu. Saya rasa yang Ekonom yang ni. kerosakan pada Betul, saluran darah. betul. Okey. Okey, boleh, betul. Okey. Kedua-duanya Dua-dua jawapan betul. Yeah. Maknanya Baik, tadi Dengar. dengar. Kita dengar. Soalan ketiga ialah apakah kondisi mata yang menyebabkan tekanan dalam mata meningkat? Miopia. nampak tak? Glaukoma. Okey. Syabas saya dua-dua. Betul. Kita dengar doktor. Kita dengar doktor. Glaukoma ialah masalah tekanan berbola Tekanan. mata lebih tinggi daripada normal menyebabkan kerosakan urat saraf. Baik. Okey. Okey, seterusnya doktor. Soalan keempat adalah apakah nutrien penting untuk mengelakkan daripada masalah degenerasi makular? Tak pandai sangatlah. Agak-agak. Rahsia pulang. Tengok. Okey. Okay, ni belajar sendirilah. Nampaknya Oh, ya. jawapannya betul. Pelajar contoh doktor. Okey. Terangkan sikit doktor. Jadi lutein adalah bahan zat iaitu bahan mineral yang banyak didapati di dalam buah-buahan atau sayuran-sayuran hijau. Ia ialah satu penapis cahaya ultraviolet di dalam mata. Dia boleh melindungkan sel-sel di retina daripada kerosakan akibat cahaya ultraviolet. Saya suka nama dia lutein. Kai lutein. Okey, soalan kelima. Apakah punca hemianopia? Hemianopia. Yelah, Boleh tadi lagi tak pernah ada ni. Kan? Doktor tak sebut pun ni. Okeylah. Tapi macam tak dengar. Tak ada, tapi kita ada hint-hint sikit lah. Tengok memang betul tak betul lah. Kita belum Okey salah. lah. Kita belum salah. Jawapannya ialah angin ahmar. Hemianopia adalah penglihatan yang kita tidak boleh nampak satu bagian kiri atau kanan, tapi dua-dua Macam dia mata lah sekarang seperti ini. macam ini. Ini memang hemianopia. Betul setengah Sebelah tak nampak, Ni sebelah lagi sebelah pun tak hemianopia. nampak. Oh, setengah saya tak nampak. Bahaya setengah. Sebabnya adalah akibat angin ahmar di otak. Stroke. Okey, Dr. Rosman mungkin boleh rumuskan apakah antara langkah-langkah efektif yang disyorkan untuk menjaga kesihatan mata kita. Silakan doktor. Jadi yang paling mustahak ialah kita mesti lindungi mata daripada matahari dan kecederaan. Gunakanlah cermin mata hitam bila kita keluar. Rehatkan mata kita. Kurangkan screen time kalau boleh. Amalkan diet yang sihat dan seimbang. Lakukanlah pemeriksaan mata 1 kali setiap tahun. Kalau tidak, 1 kali setiap 2 tahun. Utama sekali kalau ada masalah kencing manis atau ada siapa di keluarga yang ada masalah glaukoma, mereka mesti lakukan pemeriksaan mata lah. Okey. Baik, terima kasih kepada Dr. Muhammad Rosman kerana telah memberi kita pencerahan tentang pentingnya kesihatan mata. Betul tu, Kai. Dan terima kasih juga kepada selebriti undangan Zain Sadali dan juga Marina Yusof kerana sudi berkongsi pengalaman kesihatan dengan kami. Baik, inilah episod terakhir untuk musim kali ini. Tapi tak apa, semoga kita bersua lagi di lain kesempatan dengan isu-isu kesihatan yang membimbangkan. Sehingga itu, jaga diri dan tingkatkan gaya hidup demi kesihatan diri anda. Jumpa lagi dalam Sembang Sehat!